Nasib baik, of course lah. Dah, Tak Along ada dah lah tak pun. ada. Along dah tak ada kan? Along Tak dia ada. dah tak Ada ada. Ina pun main juga. Gini. Oh, Ina pun main? Ada Ina. Oh, ada Ina. Loba tadi dia bukan main. Lah, Tadi ya. dia. Masa tadi mati tu dia. Dia lah mati. Siapa mati? Yang tadi tu. Ini yang main. Tadi? Ada tak sebelum game tak, sebelum masuk dengan abang tadi dia ada main sebelum dia nak main. Oh, dia champion lah. Ah, dia champion pakai loba. Tapi tembak berapa? Ikut tadi je. Kau kill berapa kan? Tadi kau champion kill berapa? Ke ikut je. Underestimate me and pay the price. Damage. Looking for confident athlete. Ke ikut je. Meg has got a lot of tricks up his sleeve. 700. This is your champion. Not bad, not bad. For a syndicate dog. Kau pakai shotgun eh? Shotgun dengan apa? Oh, dengan carbine. Yep, coming. Lovely idea. I love this part. Holy! Champion, champion. Sampai ke tak tu? Sampai. Jangan terkejut longkang sudah. I ingat lagi video yang abang tunjuk yang abang team dengan seorang tu kan. Tu terjun dalam. Tu kat bawah. Awal je. Tak apa, bawah okey lagi. Jangan terjun tiba-tiba hilang. Ah, jangan risau. I ada skill. Alright. Lombo terus. Jumpa siapa-siapa kat atas. Shoot dulu. Oh, ni lah dia. Alhamdulillah. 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 Syukur Alhamdulillah. Senyap. RT round 1. Boleh lah dia. Bro nak 2.4 ke? Ada ke? Tak, tak boleh, tukar lah. Biar lah. Saya ada. Ada shield on you kat tu. Mana? Itu ke shield ni? Itu, oh itu you battery. Felix sikit. Gracias. Dia loba, buka lah. Janganlah terdekut. Janganlah terdekut. Baru teringat nak shopping. Ui. Black market here. In the mood for some shopping? Lola, you shouldn't have. Can't wait to get you back. Mama's got you now. Mama's got you. Mama, got it wrong. I'll throw in a favor you killed me. Just for you. You kill here. Show off. Oh, aku nak kena pakai hemlock pula. Cari hemlock dulu. Cantik oh skin auto ni. Auto mana? Skin RTO 1. Semua RTO 1 cantik. Skin bodoh lah. Dah. Okay. The hell yeah. There's a new kill leader. We've got a long way to go in Infinity. Let's go. There's a new kill leader, and it isn't me. We've got 45 seconds. If you don't go robotic later. Ambil apa? Back penuh. Sekejap. Tadi kan Min belanja roti John kan? Haa. Kan? Kat rumah abang pun ada roti John.
aku tengok ah, alai, roti john lagi. Mungkin ini dah roti john. Muka abang macam roti john. Tak mazim. Masuk, masuk, shopping, shopping. Mari menyusun seronjang bunga seronjang ronjang. Seronjang. Bolehlah dia. Boleh tadi tu. Tadi sikit keluar banyak. Mama, maju, servis, baju. Dah top 5. Dah top 5 dah pun. Sudah eh. Sekejap, keluar tu. Eh, janganlah. Jangan keluar dulu. Aku nak damage juga. Awak dah dapat. Awak dah dapat ni pula. Aku dah dapat speed fire pula. Anjing lah, abang. Anjing. Ui, sebelum ni ada. Ya. Kita orang dah cantik ni, tak tahu kalau mati. Mati tu bodoh. Kesian je, sedih. Ya, syiak. Masa dorang lah. Kena kita sempurna. Tapi kita tengok dia solia, solar area. Solia. Solia area. Solia area. Boleh je, I'm on the way at your back. Tak ada orang. Shiki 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 goofy, yeah yeah. Hidungku ada dua. Hidung ada dua. Ada dua lubang hidung. Ada baju lah dalam tu. Hah? Dalam hidung tu ada baju? Saya kata kat dalam tu ada bag. Dia bukan bag. Dalam tu ada bag lagi? Wow. Ada ni. Ini ni siapa? Sniper. Oleh oleh. Shopping lah. Setiap perjalanan mesti shopping. Oh ya. Mama's got you now. Oh, oh. Bye bosku. Zon telah mendekati. Gerak lu, Papa Roger, Papa Roger, Papa Roger. Lalu, Papa Roger. Lu atas lah. Korang laju boleh lah. Korang out 10, seorang pula boleh main terbang-terbang. I guna jam tau. Wah, oh, laju je jalan. Oh, ada orang hidup balik. Ya, nampak. Oh, abang tengkulah ni laju. Lajunya dia lari. Jalan bro. Kau mana pernah lari? Tengah lari lah. Ada kepala dia. Asal aku salah. Buka kepala. Okay, kat sini dah jalan lalu. Yup, betul. Bad news in Pietro here. Supply man over here. What do you think is over here? On the way. Kalau sudah lalu. Lalu. Round 2. Let's get that countdown going. That's a good one. They're sending a replicator down to us.
Pergi power ni. Energy. Ha tu aku nampak. Energy report. Okay. Serang. Serang lah. Aku on way. Yo. Lu kat tempat kita dua orang. Yep. Kat ni siapa ni? Ni ambil je tadi aku dapat kill. Assist. Oh, dua horizon tu. Ya, bukan. Dia pakai alignment dia lain. Oh. Ya, sabar. Wey, dulu frame ke? Ya. Wey, mereka tengah perang. Okay, jap. Mereka tengah perang. Yep, aku datang. Okay, kau stick. Wah, oh, kena seorang lagi. Min. Min. Cantik. Seorang lagi kat luar. Sini. Min. Aduh. We need more fire. Sama kau boleh tinggal. Aku tembak. Aku kat luar kan? Yo, I kill it. Oh, he said. Oh, I... Kat luar, kat tepi. Kat kiri, kat mana? Tak pasti kan. Naik. Yang penting masuk zone. Yeah. Hi. Woi. Okay, kat sini rupanya kau. Tu, Min, depan. Oh, depannya ada seorang. Tuah, dekat atas. Atas tu. Seorang lagi, Ni. Woi. Bye-bye. Tak. Left line. Seorang tu tak apa. Yeah! Wow! Thank you! Yeah! Nice game. Aku ni kena save. Kena save. No lah, aku tak jangan.